Mijeng, mai udeng dengan ma? Nai udeng. Wah, helmet kan le nai nai wong de. Lagi muda, mabe oi, matulio. Momo. Mijeng, mai udeng dengan ma? Nai udeng. Wah, helmet kan le nai nai wong de. Nabi de. Mijeng dah, kita dah. Helmet dah le mana? Safety, tahu dong risir. Akhir orang balai impre. Akhirnya sih nua. Mie guna biar nua. Siapa orang ini nua anda? Dia muncang ya udah. Tap tap, canggung.